الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد مفتح باب رحمه الله ادد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل زورة ألف مرة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي الله سبحانه وتعالى بفهم من إنا أرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبون أن يحملنها wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana jahula sesungguhnya kami yakni Allah taala telah kemukakan tanggungjawab yakni amanah amanah kami kepada langit dan bumi serta gunung ganang untuk memikulnya maka mereka yakni langit bumi gunung ganang enggan memikulnya dan bimbang tidak dapat menyempurnakannya kerana tidak ada pada mereka persediaan untuk memikulnya dan pada ketika itu manusia dengan persediaan yang ada padanya sanggup memikulnya ingatlah sesungguhnya tabiat kebanyakan manusia adalah suka melakukan kezaliman dan suka pula membuat perkara-perkara yang tidak patut dikerjakan. Maka dalam ayat ini menceritakan tentang amanah. Amanah yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberi kepada langit, bumi, gunung-ganang untuk memikul amanah Allah Subhanahu wa taala. Namun mereka semua iaitu gunung-ganang dan seumpamanya itu tidak mampu ataupun tidak ingin memikulnya kerana bimbang takut tidak dapat menyempurnakannya. Lalu amanah itu diberi kepada manusia. Dengan amanah itulah kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan amanah itulah kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun kebanyakan manusia melakukan kezaliman Kebanyakan manusia melakukan perkara-perkara yang membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu SWT. Maka beruntunglah sesiapa yang Allah beri kepada dia orang yang berjaya memikul amanah dan menunaikannya. Al-Imam Qutubi berkata, Amanah itu, amanat itu merupakan merangkumi semua tugas suci agama. Ya dimasukkan amanah semua tugas-tugas agama Termasuk sembahyang, zakat, haji, puasa <tuh> Infak, fisabilillah dan seumpamanya Maka dikatakan bahawa ini adalah pendapat yang paling sahih Merangkumi semua tugas suci agama Itu adalah pendapat kebanyakan ulama Mereka hanya berselisih pendapat di dalam perinciannya sahaja Ibnu Mas'ud berkata dalam ayat itu amanah itu adalah amanah harta kata Ibnu Mas'ud amanah harta seperti kiriman dan sebagainya dan diriwayatkan bahawa amanah itu ada di dalam seluruh ibadat fardu terutama adalah amanat mengenai harta dan Saidina Abu Daud berkata memandikan jenazah juga termasuk dengan amanah Maka amanah ini yang dipegang oleh kebanyakan ulama ialah semua tugas-tugas agama. Ha, diberi harta, membelanjakan harta mengikut jalan agama. Diberi kesehatan, menggunakan kesehatan pada jalan agama. Diberi segala nekmat-nekmat, nekmat lidah, mata, telinga, tangan, kaki dan seumpamanya digunakan pada jalan agama. diberi sehat tubuh badan digunakan pada jalan agama. Diberi akal sehingga memahami ilmu digunakan pada jalan agama. Ini adalah dia orang yang menunaikan amanah. Maka amanah ini bukan perkara yang kecil tetapi dipandang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Ibnu Umar berkata, Abdullah ibn Omar berkata Yang pertama Allah ciptakan Daripada manusia Diciptakan daripada manusia adalah kelaminnya Iaitu kemaluannya Sehingga digunakan Pada jalan yang dibenarkan oleh syarak. Lalu Nabi SAW mengatakan bahawa Seorang suami itu bersama dengan isterinya Maka dia mendapat pahala Lalu sahabat bertanya, kalau bersama dengan isterinya mendapat pahala, mendapat pahala juga ke ya Rasulullah? Rasulullah Rasulullah mengatakan, kalau diletakkan kepada perkara yang haram, jadi zina ataupun jadi dosa, tidakkah ia berdosa? Yes, memang berdosalah. Kalau begitu diletakkan yang halal menjadi pahala. Itu juga amanah sebenarnya. Maka selanjutnya ia berkata, ini adalah amanah yang dititipkan kepada anda, yakni kepada kita semua yang disimpan kepada kita. Jadi janganlah kita menggunakannya kecuali pada jalan kebenaran. Jika tidak menjaganya, jika kita menjaganya, berarti kita telah menjaga diri kita sendiri, berarti kita telah menjaga amanah. Ha? Alhamdulillah. Allah memberi telinga, maka telinga mendengar perkara-perkara yang bermanfaat. Allah memberi tangan dan kaki, maka tangan dan kaki buat perkara bermanfaat. Masjid, maka kaki digunakan untuk pergi ke masjid. Maka demikianlah dikatakan bahawa kalau seorang itu digunakan pada jalan yang Allah rata dia adalah termasuk orang yang menunaikan amanah. Maka yang demikian, kelamin, telinga, mata, lidah, perut, tangan, kaki, semuanya adalah amanah. Maka tidak ada keimanan bagi orang yang tidak menunaikan amanah. Apabila Allah memberi itu semua, maka gunakan kepada kebaikan. Seorang lelaki yang salah, ahli ibadat satu hari Allah berkata kepada malaikat wahai malaikatku yakni malaikat Israel pencabut nyawa hendaklah kamu mencabut nyawa lelaki yang salah ini maka malaikat itu pergilah menunaikan uh, tanggungjawabnya mengikut perintah Allah maka ketika mana nak mencabut nyawa seluruh ruang dan sudut tidak boleh dicabut ruh tidak keluar Dicabut ikut kaki tak keluar, cabut ikut kepala tak keluar, ikut tangan tak keluar, ikut perut tak keluar, semua tidak keluar. Akhir sekali, malaikat Israel berkata, Ya Allah, engkau lebih mengetahui keadaan hamba-Mu itu. Lalu Allah mengatakan, bagaimana kamu boleh mencabutnya. Sedangkan nak cabut ikut kakinya, kakinya tidak pernah digunakan pada maksiat. Nak cabut ikut tangannya, tangannya begitu. Nak cabut ikut telinganya pun begitu. Ah, ha, cabut ikut perutnya, semuanya pada kepada ketaatan kepada Allah. Oleh kerana itu, ah, ha, ada satu ruang sahaja yakni pada ubun-ubun kepala. Tidaklah dia sujud kecuali kerana aku, yakni kerana Allah, maka kamu cabutlah rohnya mengikut ubun-ubun kepala sehingga roh tadi dicabut dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahawa orang yang soleh ha dijaga oleh Allah taala sehingga tidak mereka menggunakan anggotanya kecuali kepada jalan kebaikan. Maka demikianlah Allah memberi kepada kita mata, telinga, perut, tangan, kaki dan seumpamanya. Itu merupakan amanah maka pastikan kita kena lihat anggota-anggota kita pastikan gunakan kepada jalan kebaikan. Al Imam Hasan al-Basri berkata, amanah itu ditawarkan kepada langit. Amanah itu segala tugas-tugas agama ini ditawarkan kepada langit. Sanggupkah kamu menunaikan hak-hak Allah Taala diberi juga kepada bumi, diberi juga kepada gunung apabila Allah tawar kepada mereka Tugas-tugas mereka... ...amanah daripada Allah... ...maka bergetar semuanya... Ma, ...maka langit pun bergetar... bergegar langit... ...bumi pun begitu... ...termasuk dengan gunung ganang... ...lalu Allah berfirman... ...jika engkau berbuat baik... ...wahai langit... ...wahai bumi... ...wahai gunung ganang... ...yang ada di atas bumi... ...kalau kamu berbuat baik... ...kamu diberi pahala... Ha, ...diberi pahala... ...akan tetapi... ...kalau kamu buat jahat... Aku azab pada kamu kata Allah taala maka ketika itu langit bumi gunung mengatakan tidak apanya tidak sanggup untuk menanggung tanggungjawab ini amanah lalu al-imam Mujahid berkata ketika Allah menciptakan Nabi Adam alaihi salam amanah itu ditawarkan amanah itu ditawarkan kepada Nabi Adam alaihi salam Maka Nabi Adam AS menerimanya Lalu Allah Ta'ala berkata Engkau telah telah menanggungnya Tidak terlepas kemungkinan bahawa Penawaran amanat ini Kepada langit, bumi dan gunung Sebagai pilihan saja Bukan keharusan Kalau Allah Ta'ala mengharuskan kepada langit, bumi, gunung Untuk memikulnya nasaya semua tidak akan menolaknya adapun Allah tawa langit bumi gunung ini pilihan saja nak tolak tak apa tidak mau tolak tapi kalau Allah perintah kamu kena pikul nasaya langit gunung semua akan memikulnya tetapi Nabi Adam AS ketika Allah Ta'ala tawar kepadanya Maka Nabi Adam terus menerima, menerima akan tanggungjawab-tanggungjawab itu maka kita anak cicit Nabi Adam AS maka hendaklah memikul tanggungjawab ini yakni menjadi hamba kepada Allah melakukan tugas-tugas agama yang dikendaki oleh Allah dan juga Rasul para pukahak dan lainnya berkata penawaran amanat di dalam ayat ini adalah sebagai contoh saja mengingatkan betapa besarnya fizikal langit bumi dan gunung Kalau langit, bumi dan gunung mampu memikulnya Maka semuanya akan merasa berat mengikuti syariat Kerana adanya pahala dan hukuman Taklif itu merupakan perkara yang besar Sehingga langit, bumi, gunung tidak mampu memikulnya Lalu demikianlah Allah Ta'ala tawar kepada langit bumi gunung ini ha, untuk memikulnya. Lalu mereka merasa berat untuk memikulnya. Ah, ha, rasa tidak sanggup untuk memikulnya, lalu lah Allah Taala memberi kepada manusia kerana amanah ini satu perkara yang besar dan sesiapa yang memegang amanah ini dia akan mendapat ha, kemuliaan yang besar di sisi Allah. Maka dikatakan taklif ini merupakan perkara yang besar sehingga langit bumi gunung tidak mampu memikulnya akan tetapi akhirnya dibebankan ataupun dikenakan diperintahkan kepada manusia Allah berfirman dipikullah amanat itu oleh manusia akhirnya manusia pegang amanah ha nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada mulanya diperintahkan sembahyang bukan lima waktu sehari semalam 50 waktu sehari semalam 50 waktu sehari semalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dirinya dia boleh memikulnya sebab itu dia terus menerima 50 waktu sehari semalam Namun setelah bertemu dengan Nabi Musa AS Nabi Musa memberitahu keadaan umat Muhammad SAW yang kemungkinan tidak mampu untuk pikul 50 waktu akhirnya <tuh> dikurangkan sehingga menjadi 5 waktu. Itu pun Nabi Musa kata kena minta lagi. Tidak semua 5 waktu pun tidak semua yang mampu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa malu dengan Allah lalu mengatakan umatnya ini walaupun melaksanakan 5 waktu tetapi dia mendapat fadilat seperti 50 waktu Allah memberinya ini dalam bak sembahyang maka demikianlah dalam bak zakat dalam bak puasa dan seumpamanya maka Allah memberi kepada manusia untuk memikul bebanan tadi yakni ini ditaklifkan kepada mereka Nabi Adam AS menerima amanah itu setelah ditebarkan benih keturunannya di dunia wa khalaq minha zaujaha wa bassa minhuma rijalan wa nisaa. Maka daripada Nabi Adam dan Siti Hawa, maka Allah Taala jadikan manusia semakin berkembang-berkembang ha, -berkembang, sehingga ramailah terdiri daripada lelaki dan juga perempuan. Lalu lah dikatakan yakni ketika keturunannya keluar daripada sulbinya dipikulkan perjanjian itu kepada Allah. Allah berfirman sesungguhnya manusia itu amat zalim dan juga amat bodoh innahu kana zaluman jahula sesungguhnya manusia itu menzalimi diri mereka sendiri dan mereka dalam keadaan ha, tidak memahaminya maka dikatakan bahawa di dalam memikul amanah itu ia menzalimi diri sendiri dan tidak mengetahui masuknya ke dalam amanah itu perintah Allah. Ha, maka bagaimana menzalimi diri sendiri? dengan tidak menggunakan anggota kepada kebaikan dan juga dengan tidak melaksanakan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala maka dikira orang itu manusia itu telah melakukan kezaliman oleh kerana itu setiap daripada kita memikul amanah masing-masing kullukum ra'in wa kullukum ra'in ra'in an, an mas'uliyah sesungguhnya setiap daripada kamu itu pengembala pemimpin dan kamu akan ditanya daripada apa yang kamu pimpin jadi kita begitu paling tidak dia kita menjadi pemimpin kepada diri kita sendiri Ha, kitalah yang menghalakan nak buat baik, nak buat buruk nak jadi soleh, tambah jadi soleh diri kita tapi kalau kita ada keluarga, kita pula pemimpin. Kita yang memimpin pula isteri kita, anak kita. Nak jadi salih atau tidak salih. Kalau kita menjadi majikan, kita pula menjadi pemimpin. Menentukan diri kita, ahli keluarga kita dan orang-orang di bawah kita. Kalau kita menjadi pemimpin, maka kita juga menentukan bagaimana dengan rakyat dan seumpamanya. Maka demikianlah ah ha, amanah ini satu tugas yang amat besar sekali bahkan kalau direnung kalau kita berjaya memimpin tu diri kita sendiri alhamdulillah kita bimbang kadang-kadang berjaya memimpin diri sendiri tetapi tidak berjaya pula memimpin ahli keluarga ah ha, maka demikianlah besar dan beratnya tanggungjawab-tanggungjawab akan amanah tadi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan bahawa amanah itu ditawarkan kepada Nabi Adam dikatakan kepadanya yakni kepada Nabi Adam ambillah amanah itu dengan segala yang dikandungnya jika engkau taat Allah mengampunimu tetapi jika engkau dahaka Allah akan mengazab ma kamu ha, maka ditawar Nabi Adam Ibnu Abbas mengatakan bahawa amanah itu ditawarkan kepada Nabi Adam lalu Allah berkata wahai Adam ambil amanah ini kalau kamu taat kamu diberi pahala kamu diberi nikmat tapi kalau kamu dahaka, kamu akan diazab oleh Allah taala Nabi Adam terus menjawab saya menerimanya dengan segala yang dikandungnya Hal itu hanya terjadi pada waktu bila pada waktu asar dan malam pada hari itu hingga ia memakan buah pokok itu sebelum dia maknanya sebelum berlakunya Nabi Adam makan buah daripada pokok yang dilarang Allah Taala tanya Allah Taala tanya mu sanggup tak pikul amanah kerana Allah lantik Nabi Adam ini jadi khalifah mu sanggup tak pikul amanah sanggup ha. maka bila sanggup Allah Taala kata baik kalau mu taat mu dapat kebaikan mu dapat pahala tapi kalau mu engka mu akan diazab oleh Allah Taala maka dalam keadaan macam itu akhirnya dikatakan bahawa Nabi Adam telah makan buah daripada pokok tadi kalau Allah tidak memperbaikinya dengan rahmatnya dia mengampuninya dan menunjukkannya dan Allah akhirnya mengampunkan Nabi Adam AS dan Allah memberi rahmat kepadanya kata ulama manusia yang pertama Nabi Adam AS. manusia yang pertama tersalah maknanya ah uh, langgar uh, perintah Allah Nabi Adam maka sifat manusia memang tersalah tetapi Allah memberi Nabi Adam adalah manusia yang pertama yang kembali kepada Allah manusia yang pertama bertaubat kepada Allah lalu ulama mengatakan sifat Nabi Adam itu Nabi Adam itu dia punya apa uh, pewarisan dia itu ataupun yang ditinggalkan Nabi Adam adalah bersifat taubat. Ha, maka kesalahan itu itu sifat Nabi Adam, sifat manusia. Maka keutamaan itu adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi Adam bertaubat kepada Allah lalu Allah menerima akan taubat Nabi Adam alaihissalam. Maka amanah itu berkaitan dengan keimanan. Barang siapa yang menjaga amanah Allah, Allah menjaga keimanannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada keimanan bagi orang yang tidak menunaikan amanah, tidak ada agama bagi orang yang tidak memenuhi janjinya. Jadi tanda seorang itu beriman dia memegang amanah. Maka kisah Nabi Adam alaihi salam, Allah taala cipta Nabi Adam alaihi salam dengan keindahan dicipta daripada tanah dengan bentuk bentuk yang begitu indah. Lalu Allah berkata kepada para malaikat sekalian, "Inni ja'ilu fil ardi khalifah." Aku ingin jadikan Adam ini, manusia ini yakni Nabi Adam sebagai khalifah. Maka malaikat bertanya, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak?" Ya Allah, engkau nak jadikan Adam jadi khalifah? Sedangkan Nabi Adam itu melakukan kerosakan atas muka bumi. Dan dia pula maknanya menumpahkan darah. Sedangkan kami para malaikat sentiasa bertasbih menyucikan kamu. Allah berkata, Inni a'lamu ma'la ta'lamun. Ta Aku mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Malaikat tahu mana Nabi Adam menumpahkan darah. Maknanya, Nabi Adam duduk seorang diri lagi masa tu. Malaikat dah kata suka menumpahkan darah. suka melakukan kerosakan. Nah, malaikat itu tahu daripada mana. Kenapa malaikat kata begitu? Kerana Allah berfirman. Wa ma khalaqtu jinna wal insa. Aku jadikan jin dan manusia. Bermakna jin terlebih dahulu daripada manusia. Oleh kerana malaikat melihat sifat jin ini selalu menumpahkan darah bermusuh-musuhan. Lalu malaikat kata Adam nanti bermusuh-musuhan. Ha, menumpahkan darah. Ha, akhirnya Allah mengajar Nabi Adam. Wa allama Adam al Nabi Adam diajar akan nama-nama. Lalu Allah Ta'ala bentang summa aradahum alal malaikah. Lalu Nabi Adam bentangkan kepada malaikat tentang nama-nama. Akhirnya malaikat kata subhanaka la ilma lana illa ma alamtana. kami tak ada ada ilmu kecuali apa yang kau beri pada aku. Ternyata dia mengakui Nabi Adam tinggi dengan sebab mulia dengan sebab ilmu. Lalu Allah Taala letakkan Nabi Adam, lalu didatangkan diciptanya Siti Hawa duduk di dalam syurga. Bila duduk dalam syurga Allah Taala perintahkan Maknanya kamu boleh duduk dalam syurga ini tapi wala hazihi syajarah. Jangan hampi pokok ni. Fatakuna minaz zalimin. Kalau kamu hampi dua-dua kamu akan jadi orang zalim. Makhluk Allah yang zalim. Akhirnya syaitan pun datang fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi datang syaitan syaitan menggoda Siti Nabi Adam dan Siti Hawa fa akhrajahuma menyebabkan kedua-dua dikeluarkan Nabi Adam ini seorang nabi. Syaitan dia dok kecek, dia, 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 dia tipu kepada kepada Nabi Adam. Apa dia kata kepada Nabi Adam? Allah kata Gwana. Allah Taala kata jangan makan pokok. Jangan makan, jangan hampir pokok dan termasuk makan-makan semua tu ahli pokok pun tu ahli hampir. Tahu tak sebab apa? Mu nak duduk tu dalam syurga. Ke ah, mana nak kekal tu dalam syurga? Memang dah nak kekal duduk dalam syurga. Semua manusia yang duduk dalam syurga Dia nak duduk kekal Semua manusia yang duduk dalam neraka Dia tak nak duduk kekal dalam neraka Semua begitu Maka Nabi Adam Dia nak duduk dalam syurga kekal Lalu kata Iblis bagi tahu, Syaitan bagi tahu Sebenarnya Allah tak beri makan buah tu Supaya kamu tak kekal dalam syurga Kalau mu nak kekal mu makan Kata begitu Apa kata syaitan Hal adulluka ala syajaratil khulbi wa mulkilla yabla. Mahukah aku tunjuk kepada kamu satu pokok yang mana pokok ini pokok syajaratil khuldi, pokok yang kekalkan kamu dalam syurga. Wa mulkilla yabla kamu akan dapat kerajaan yang tak habis-habis. Oh, noklah. Kalau begitu akhirnya dimakannya buah tadi. Buah tadi dimakanlah yang menyebabkan dia terkeluar daripada syurga. Apa Allah berfirman? Kul nahbitu minha jami'a. Fa imma ya'tiyan nakum minni huda. Fa man tabi'a huda ya pala khawfun alaihim walahum yahzanun. Allah Ta'ala kata, Wahai Adam Siti Hawa, keluar kamu daripada syurga kedua-duanya. Kul nahbitu minha. Ihbitu jatuh turun kamu. Turun kamu daripada syurga kedua-duanya tetapi akan datang hidayat aku. Kalau kamu ikut hidayat aku, kamu tidak akan berduka cita. Antaranya Nabi Adam dia bertaubat pada Allah. Nabi Adam sujud kepada Allah. Manusia pertama sujud Nabi Adam. Manusia pertama bertaubat Nabi Adam. Manusia pertama yang kembali wujud kepada Allah Nabi Adam. Manusia yang melakukan kesalahan pertama Nabi Adam tetapi Allah tunjukkan jalan bahawa dengan kembali kepada Allah bagaimana tengok Nabi Adam AS dia bertawabat bertawabat dia sujud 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 kepada Allah minta Allah ampun Allah tak beri jawapan tak beri jawapan lalu Nabi Adam berkata ah, maknanya aku bertawasul dengan Muhammad maka Nabi Adam menyebut Nabi, nama, nama Nabi Muhammad maka minta diterima taubat Ha, aku bertawasul dengan nama Muhammad Terimalah akan taubat aku Allah bertanya Ya Adam Mutau mana nama Muhammad ha, Mutau mana nama Muhammad ha, Nabi Muhammad tidak diciptakan lagi Tidak dilahir lagi atas muka bumi Ah, ha, katanya Al Nabi Adam Ya Allah ketika mana engkau meniupkan Ruh kepada aku Lalu aku dihidupkan Aku telah melihat di arash Allah Ta'ala kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sampai sekarang kalimah ini la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bukan Adam Rasulullah, Idris Rasulullah tidak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah mengatakan, "Oleh kerana engkau menyebut nama kekasihku, aku terima akan taubatmu." Maka taubat Nabi Adam pun aa, diterima oleh Allah dan Nabi Adam rasa bersalah kerana apa? dah dipikul amanah jangan hampir pokok maka dihampirnya pokok lalu Nabi Adam beri pesanan kepada kita semua apa kata Nabi Adam Nabi Adam kata kalaulah aku fikir dulu nescaya aku tak makan buah kalau aku fikir dulu ah ha, aku fikir betul-betul ni aku tak makan Nabi Adam pesan kita semua Ah ha, wahai anak cicit aku kata Nabi Adam mu nak buat apa, -apa nak buat apa-apa fikir dulu jangan jangan tergesa-gesa. Yang kedua, Nabi Adam pesan. Ini pesanan Nabi Adam ini. Nabi Adam pesan kalau aku bertanya kepada yang lain, aku niscaya tidak dibenarkan makan. Maknanya apa? Maknanya kalau aku tanya malaikat, wahai malaikat, boleh makan ke tak boleh makan? Buat pandangan kamu? Boleh makan ke tak boleh makan? nasyai malaikat tak boleh makan. Lalu Nabi Adam pesan, nak buat apa-apa tanya orang, tanya orang yang alim terlebih dahulu. Jangan buat dulu baru tanya. Maka ini pesanan Nabi Adam alaihissalam. Yang ketiga, kalau nak buat apa-apa musyawarahlah, jangan ikut kepala seorang. <laughs> Maknanya nak buat apa-apa mesyuarat lu, panggil semua, tanya Siti Hawa, tanya malaikat-malaikat, ini bagaimana cadangan iblis suruh makan? Betul ke? Maknanya kaji betul-betul dahulu. akhir sekali kalau aku buat begitu nasi aku tak makan. Ah ha, tak makan. Maka begitulah. Antara pesanan Nabi Adam AS salam. Lalu Nabi Adam dia sebut nama Nabi Muhammad, Allah Taala terima taubat. Lalu Nabi Adam kata, "Jangankan Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad pun aku cemburu." Apa dia Nabi Adam cemburu umat Nabi Muhammad? Empat perkara kata Nabi Adam. Aku cemburu kepada umat Nabi Muhammad. Yang pertama, yang pertama kata Nabi Adam alaihissalam aku ini melakukan satu kesalahan saja satu kesalahan aku buat kesalahan satu Allah pisahkan aku dengan ahli keluarga aku yakni Siti Hawa Dengan satu kesalahan aku dipisahkan dan aku mendapat tahu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia bukan buat satu beratus-ratus beribu-ribu banyak macam mana kesalahan pun Allah tidak pisahkan dia dengan ahli keluarga walaupun dia buat berdosa macam mana pun isterinya ada samanya anak dia ada samanya maka ini yang menyebabkan Nabi Adam cemburu dengan umat Nabi Muhammad itu yang pertama yang kedua yang kedua kata Nabi Adam aku ini buat salah dalam keadaan aku berpakaian. Hanya satu kesalahan saja. Allah cabut pakaian aku. Umat Muhammad buatlah kesalahan banyak macam mana. Allah tidak cabut pakaian mereka. Ha, kata Nabi Adam. Yang ketiga. Yang ketiga. Aku bertawabat kepada Allah Ta'ala. Sampai di Mekah. Aku bertawabat di Mekah. Hanya di Mekah saja Allah terima taubatku. Kalau aku duduk kat lain, taubatku tak diterima. Hanya di Mekah saja umat Muhammad dia buat dosa kat mana saja, dia bertaubat di mana saja Allah terima. Ha, hatta dia buat maksiat situ, dia minum arak. Lepas minum arak, akhir sekali mabuk. Lepas mabuk, pensan situ, dia terkejut tengok tempat minum arak, orang bagi nasihat, dia taubat situ le, Allah terima. <laughs> Maknanya umat Nabi Muhammad Nabi Adam kata aku cemburu sungguh yang tempat kata Nabi Adam aku buat satu je kesalahan terkeluar aku daripada syurga umat Muhammad buat berpuluh-puluh beratus berjuta kesalahan satu taubat je masuk syurga <gulituk> Mana? satu taubat saja boleh masuk syurga aku ini satu dosa saja keluar aku daripada daripada syurga umat Muhammad bukan satu dosa beratus, beribu, berjuta dosa pun dia boleh masuk syurga dengan satu taubat. Dengan sebab itu kata Nabi Adam, aku merasa cemburu dengan umat Nabi Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada orang mukmin ditabiatkan setiap akhlak kecuali pengkhianatan dan juga pembohongan. Sesiapa yang ada khianat dan juga ada pembohongan Maka ia dikira tidak ada akhlak Dan akhlak merupakan amanah yang besar Kerana itulah di antara yang diturunkan Atau yang ditunjuk oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Innama bu'istu mima makarimal akhlak Aku dibangkitkan untuk menyempurnakan akhlak dan mempunyai ya, mempunyai akhlak yang mulia berakhlak mulia satu amanah yang besar kita semua wajib dia ber, wajib kena berakhlak dengan akhlak yang mulia kerana itu merupakan satu amanah lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam umatku sentiasa di dalam kebaikan umatku sentiasa di dalam kebaikan berada di dalam kebaikan selama tidak melihat amanah itu sebagai bebanan. Ah, ha, satu amanah jangan rasa beban. Allah tak ada arah lah kena semayang. Kalau rasa malah semayang. Doleh. Jangan rasa begitu. Jangan rasa beban. Allah kena bayar zakat pula. Kalau ikutkan malah bayar zakat. Kalau dia beranggap begitu. Amanah ini satu bebanan. Tidak suka dengan apa yang Allah taklifkan maka tercabut sifat amanah dia ha, di sisi Allah Ta'ala dan begitu juga menganggap amanah satu bebanan dan sedekah satu kerugian jangan menganggap begitu bahkan sedekah ini satu keuntungan satu hari Nabi SAW menyampaikan ilmu tengah-tengah Nabi SAW bangun seorang tiba-tiba Ya Rasulullah mata sa'ah wahai Rasulullah bila berlaku kiamat Rasulullah tak layak mengajar dia sampai kan. dia pun tengok Rasulullah tak jawab dia duduk balik orang pun kata dua kumpulan orang kata Rasulullah tak dengar ni kalau Rasulullah dengar Rasulullah jawab dah satu kumpulan lagi Rasulullah sambung jawab tak pun orang tengah mengajur Rasulullah tengah cakap dia tanya gitu <laughs> mananya satu kumpulan lagi kata Rasulullah tak mau jawab jadi dua kumpulan tapi baginda ini, baginda menyampaikan habis, habis Nabi baginda menyampaikan baru baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, mana lelaki yang bertanya tadi? Dia pun bangun, saya ya Rasulullah. Mu tanya benda tadi? Saya tanya, bilakah berlaku kiamat? Ah, ha, lalu Rasulullah mengatakan apabila amanah dipersiasiakan. Maknanya apa? Akan berlaku kiamat apabila kebanyakan manusia sudah tidak amanah lagi. Ha, sudah tidak amanah. Dalam hadis riwayat Timizi, dia, dia, kata di akhir zaman nanti, tak tahu zaman kita ke zaman akan datang, di akhir zaman nanti manusia jadi tidak amanah. Kerana apa? Kerana sesiapa yang amanah, dia ditindas. Akhir sekali dia akan berkata, aku ditindas kerana aku ha, aku bersifat amanah. Untuk aku selamat daripada ditindas, aku kena bersifat tidak amanah. Tak tahulah zaman kita tak zaman kita. Tapi hadis ini riwayat Timizi menceritakan bahawa di akhir zaman nanti sudah tidak ada lagi sifat amanah kecuali sedikit sahaja. Lalu dikatakan lagi. Tunaikanlah amanah kepada orang yang mempercayaimu dan janganlah kianat kepada orang yang mengkianatimu. Mana-mana kita ini kalau orang percaya kita, kita tunaikan amanah. Jangan orang percaya kita, kita ambil kesempatan. Saya percaya pada awak, saya serah belakang ni. Awak tolong uruskan ni. Saya bagi awak. Maka orang dah percaya kita, kita pula mengkhianati mengkian ah, dia tidak amanah. Ha, ah, tidak amanah. Maka katanya Rasulullah, tunaikan amanah kepada orang yang mempercayai kamu. Tunaikan amanah kalau orang, -orang memcai, orang yang mempercayai kamu dan janganlah khianat kepada orang yang mengkhianati kamu. Tiba-tiba dia khianat kita. Kita jangan balas dengan mengkhianati dia. Ha, kita jangan balas dengan mengkhianati dia. Inilah yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sahihain yang disebut daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda tanda-tanda orang munafik itu ada tiga Munafik ini munafik amal ni bukan munafik akidah. Ha, munafik amal dia masih beriman. Tanda munafik itu ada tiga Iza iza haddasa kazaba. Apabila dia berkata dia berdusta. Ini yang pertama. Yang kedua iza waada akhlafa apabila dia berjanji dia mungkir. Yang ketiga apabila dia beri amanah dia khianat wa iza tumina khana apabila dia beri amanah dia khianat. Jadi saya nak bagi tahu kita nak jaga supaya tidak berdusta, tidak mungkir janji, tidak khianat. Kita ada niat baik. Ini contoh kita ada niat baik. Kalau kita ada niat baik, jangan kita bagi tahu lagi. Contohnya apa? Kita satu hari nanti kita akan dapat duit banyak, contoh saja. Ah, ha, akan tahun depan kita akan dapat duit banyak. Mungkin kita pencin dapat sekali duit banyak. Kita pergi jumpa satu orang, saya janji dengan awak nanti saya dapat duit, saya akan bagi. Ah, ha, maknanya kita pergi ke rumah anak yatim, kita kata, kita kamu kita akan bagi. Tiba-tiba dapat duit tak bagi sekarang. Akhirnya muka janji berbohong tidak amanah. Tiga-tiga dapat. Wallahu alam kita sambung ke datang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Walhamdulillahirabbil alamin.